Kini zaman penjajahan sudah berakhir. Merdeka! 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 Tibalah saat yang bersejarah. Bendera persekutuan dinaikkan dan dengannya Baginda Sultan Perak. Baginda Sultan Terengganu. Baginda Sultan Kelantan. Baginda Raja Perlis. Baginda Sultan Kedah. Baginda Sultan Pahang. Berangkat menuju ke pentas diraja ialah timbalan yang di-Pertuan Agong, Baginda Sultan Selangor. Bermulalah peranan Malaysia di pentas antarabangsa. Kemerdekaan sesebuah negara amat besar erti dan nilainya. Perjuangan untuk mendapatkan kemerdekaan bukanlah satu perkara yang amat mudah. 31 Ogos 1957 merupakan tarikh keramat negara. Sebaik sahaja kita mendapat kemerdekaan, Persekutuan Tanah Melayu di bawah pimpinan Tunku Abdul Rahman telah menyatakan komitmennya untuk menyertai Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB dan menegakkan piagam PBB di samping membantu bangsa-bangsa terjajah untuk mencapai kemerdekaan sepenuhnya. Penglibatan di dalam PBB bermula pada 17 September 1957. Matlamat Malaysia mengamalkan dasar luar negara ialah untuk mengadakan persahabatan yang baik dengan semua negara serta menjamin keamanan, keselamatan dan kemakmuran negara. Tidak haranlah sebagai sebuah negara yang punya rakyat berbilang bangsa, kita hidup dalam keamanan dan kesejahteraan. Kita punya dasar luar adalah berasaskan kepada tujuan dan matlamat kita untuk menentukan kedaulatan dan kemerdekaan negara sentiasa terjamin. Oleh itu, ianya beroperasi ataupun bergerak
di dalam konteks untuk kita menengah dan memajukan dasar-dasar yang ditetapkan di peringkat dasar dalam negara kita. Dasar luar negara kita lazimnya ditentukan oleh Perdana Menteri dengan bantuan Kabinet dan dilaksanakan oleh Wisma Putra atau Kementerian Luar Negeri. Wisma Putra juga menasihati kerajaan dalam menentukan dasar luar negara. Kementerian Luar Negeri atau lebih dikenali sebagai Wisma Putra ditugaskan untuk menggubal dasar luar negara dan mengendalikan hubungan antarabangsa. Semenjak kemerdekaan lagi, dasar luar negara kita bertujuan untuk menuju ke arah persahabatan, keamanan dan kemakmuran negara. Faktor perpaduan kaum, kekuatan ekonomi dan kestabilan politik memampukan Malaysia untuk terus mengisi kemerdekaannya di samping berperanan di peringkat antarabangsa. Pada umumnya, dasar luar Malaysia dipengaruhi oleh banyak faktor. Antaranya ialah kepentingan ekonomi, sejarah, penduduk, kedudukan negara dari segi geografi dan kepimpinan negara. Dua matlamat utama Malaysia mengamalkan dasar luar negara ialah mengadakan persahabatan yang baik dengan semua negara, menjaga keamanan, keselamatan dan kemakmuran negara. Kedua-dua matlamat tadi menjadi pegangan utama negara. Apakah peranan Malaysia sebagai anggota PBB atau lebih dikenali sebagai Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu? Malaysia semenjak ia mencapai kemerdekaan pada tahun 1957 menjadi ahli Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dengan cita-cita dan hasrat untuk menyumbangkan sesuatu di dalam satu forum yang dianggap penting di peringkat antarabangsa bagi mengajukan dan menyuarakan pendapat Malaysia di dalam isu yang berbagai-bagai yang timbul dari masa ke semasa. Dengan ini, Malaysia dapat menyumbangkan ke arah pencapaian keamanan dan kesejahteraan sejagat. Sebagai sebuah negara yang cintakan keamanan sejagat, Tanah Melayu pada tahun 1960 telah menghantar askarnya ke Kongo untuk memulihkan keamanan. Nasib dan nyawa manusia berada di hujung senjata. At the broadcasting house of Radio Leopoldville, the Malayans took over guard duties from the Ghanaians. The Malayans also provided security for United Nations dignitaries and Congolese leaders. A special duty was to protect Mr. Kasongo, the Speaker of Parliament. Never had they interfered with the internal affairs of the Congolese people. Malaya has deep faith in the United Nations and has given unstinted support for the UN mission in the Congo. The Federation government has just sent reinforcements to bring our contingent to brigade strength. This is decisive. And other member nations have rallied at once to the urgency of the Congo mission. With a more effective UN force and greater cooperation among member nations, there is now hope that peace will soon be restored and economic and social life reinstated in the Republic of Congo. Until then, the Malayan soldier will stand fast to uphold the will of the United Nations. Sekali lagi, Malaysia telah menyertai pasukan pendamai PBB untuk mengawal gencatan senjata di antara Iran dan Iraq pada tahun 1988. Pada tahun 1989, Malaysia telah menyertai pasukan PBB untuk mengawal keamanan di Namibia. Antara tugas pasukan kita ialah mengawal sempadan Namibia-Angola bagi menghalang dan mengawal lintas sempadan serta aktiviti memberikan sumbangan bukan sahaja kepada anggota Malbat tetapi juga kepada anggota Antek dari lain-lain negara, malah kepada penduduk tempatan Namibia sendiri. Tetapi, para wira kita telah berjaya menambat hati penduduk tempatan berbanding pasukan dari lain-lain negara dalam Antek. Di dalam negara yang masih bergolak serta menunggu proses peralihan ke arah kemerdekaan, apapun serba mungkin berlaku. Dalam hal ini, wira-wira kita sentiasa berhati-hati dan berwaspada di dalam menjalankan tugas seharian, di samping mematuhi segala prosedur yang ditetapkan demi keselamatan semua.
Datuk, boleh Datuk jelaskan pula tentang tujuan penglibatan tentera Malaysia di luar negara? Malaysia tidak dapat elakkan untuk bersama-sama terlibat bagi mencapai keamanan di peringkat antarabangsa. Ini adalah kerana Malaysia adalah salah sebuah negara yang mempunyai pendapat yang lantang bagi mencapai keadilan sejagat. Jadi tujuan kita terlibat ialah untuk menterjemahkan dasar kita, untuk menterjemahkan matlamat negara kita. Dan keduanya ialah memberikan pengalaman kepada kita punya tentera untuk beroperasi di dalam keadaan konflik dan menguruskan pencapaian keamanan dalam satu suasana yang bercanggah di antara satu kedudukan yang berada di dalam sesebuah negara. Saya telah diberi taklimat tadi oleh General Hashim berkenaan dengan tugas yang telah dijalankan oleh saudara-saudara semasa berada di sini, dan saya amat gembira mendapati bahawa saudara-saudara telah menjalankan tugas dengan baik dan membuat lebih daripada tanggungjawab saudara-saudari, saudara, dan dengan mengadakan kempen untuk mendamaikan orang-orang di sini, mendekatkan mereka sesama mereka, mengurangkan ketakutan mereka, dan juga menolong merawat mereka dan lain-lain lagi. Ini adalah satu kegiatan yang mengharumkan nama bangsa dan negara kita. Yeah.
Sebagai sebuah negara yang meletakkan Islam sebagai agama rasminya, Malaysia bergiat cergas dalam OIC atau lebih dikenali sebagai Pertubuhan Persidangan Negara-Negara Islam dengan tujuan menggalakkan kerjasama dan persefahaman di kalangan negara-negara Islam. OIC telah ditubuhkan di Maghribi pada tahun 1969. Beribu pejabat di Jeddah, Arab Saudi, OIC telah dianggotai oleh negara-negara Islam dan Tunku Abdul Rahman merupakan setiausaha agungnya yang pertama. Kepada persidangan yang sama pada tahun 1977 dan 1987. Menjadi tumpuan negara-negara luar bagi melaksanakan pelbagai majlis dan persidangan di peringkat antarabangsa. Pertamanya ialah Malaysia adalah sebuah negara di mana diletakkan dalam perlembagaan kita agama Islam sebagai agama resmi. Di masa yang sama kita mengiktiraf kedudukan agama-agama lain bebas untuk diamalkan mengikut kepercayaan negara-negara lain. Dan OIC adalah bertujuan untuk mengembeling negara-negara yang mempunyai asasnya kebanyakan penduduknya orang-orang Islam ataupun mereka yang menganut agama Islam atau mereka yang berminat dalam soal dan perkara-perkara yang melibatkan agama Islam. Jadi OIC adalah satu forum, satu tempat untuk kita berbincang dalam soal-soal yang melibatkan kita punya kepentingan bersama. Bagaimana hendak kita meningkatkan imej, bagaimana hendak kita bekerjasama di dalam aktiviti yang akan menaikkan taraf dan kedudukan negara Islam di antara negara Islam sendiri dan juga bagaimana kita menyumbangkan di peringkat perundingan ataupun di peringkat perbincangan antarabangsa. Jadi dia satu forum yang memberikan kita peluang yang seluas di antara negara Islam untuk bertukar fikiran dalam hal pengalaman kita. Malaysia bergiat cergas dalam membantu negara-negara membangun seperti NAM. Ini disebabkan sebahagian besar daripada anggota-anggota NAM adalah merupakan negara-negara membangun. Penyertaan Malaysia bermula pada April 1970 apabila menyertai persidangan persediaan tanpa pihak di Darussalam, Tanzania. NAM atau Pergerakan Negara-Negara Berkecuali merupakan gabungan longgar di antara negara-negara di Asia, Afrika dan Amerika Latin. Malaysia turut menyatakan galakannya untuk meningkatkan kerjasama dalam bidang ekonomi, politik dan sosial di kalangan negara-negara membangun. NAM adalah satu pertubuhan negara-negara berkecuali yang pada satu masa dulu ia memainkan peranan yang penting oleh kerana dunia dibagikan di antara blok komunis berasaskan kepada ideologi dan blok yang berasaskan kepada negara-negara barat dan yang berasaskan kapitalisme. Jadi dengan tidak adanya satu sempadan di antara sistem berasaskan ideologi, maka NAM mempunyai peranan untuk negara-negara membangun, bertukar fikiran, berkongsi pendapat, supaya apabila ada perbincangan di peringkat antarabangsa, suara yang jelas dan nyata daripada negara-negara membangun dapat disampaikan dan mempengaruhi keputusan yang dibuat di peringkat forum antarabangsa yang mempunyai kesan terhadap negara-negara tersebut. Seperti Australia, India, New Zealand dan Nigeria, Malaysia juga pernah dijajah oleh Britain. Ini sekaligus menjadikan Malaysia sebagai salah sebuah negara anggota Pertubuhan Commonwealth. Tujuan Commonwealth ditubuhkan ialah untuk meningkatkan kerjasama ekonomi, politik dan sosial di kalangan negara anggota. Sebagai salah sebuah anggota negara-negara Commonwealth, apakah pula peranan Malaysia dalam pertubuhan ini? Kita kalau tengok Commonwealth dari segi latar belakang, ia ialah sebagai pertubuhan negara-negara yang menjadi tanah jajahan Inggeris pada satu masa dulu. Kini kita menggunakan Commonwealth sebagai satu pertubuhan untuk kita membincangkan isu-isu bersama, untuk kita memajukan kepentingan bersama sama ada di dalam bidang aktiviti ekonomi, politik ataupun aktiviti latihan. Dan ia membolehkan kita untuk mencapai hubungan kerjasama yang erat di antara negara-negara Commonwealth yang mendatangkan kebaikan dari segi kepentingan rakyat jelata di negara-negara Commonwealth. Dan kita dapat juga berkongsi pengalaman untuk memajukan negara masing-masing.
It is traditional for the Queen, as official head of the Commonwealth, to visit the venue of each chogum before the conference begins. Her Majesty unveiled a commemorative plaque at the Putra World Trade Center to mark her visit. Here, little Iniza Malani, granddaughter of the Prime Minister, presents a posy of flowers to the Queen. The Commonwealth is the only international grouping outside the United Nations that brings together developed and developing countries from across the globe. Its member countries range in size from a population of several hundred million to a few thousand. Your Majesties, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me begin by bidding you Selamat Datang. This Malaysian greeting expresses much more than just welcome. It conveys the warmth and happiness that we feel in receiving you here in Kuala Lumpur. Kemuncak pelibatan Malaysia dalam Commonwealth dekad 1990-an berjaya menganjurkan Sukan Commonwealth pada 11 hingga 21 September 1998. Sukan, kemudahan penyiaran dan sebagainya telah meletakkan Malaysia sebagai penganjur terbaik setakat ini. Adik, abang ingin bertanya sedikit. Siapa nama adik? Simon. Ya, adik Simon. Abang ingin bertanya tentang apakah pendapat adik tentang kejayaan negara kita Malaysia dalam membangunkan negara kita ini? Saya rasa negara kita telah mencapai tahap yang dapat dibanggakan kerana dengan adanya infrastruktur yang canggih seperti LRT, KTM komuter dan segala-galanya lah. Jadi apakah kejayaan negara kita yang paling adik banggakan? Yang paling saya banggakan ialah dengan adanya Menara Kembar KLCC sebagai bangunan yang tertinggi di dunia. Adakah adik berbangga dengan kejayaan negara kita seperti rakyat negara kita yang lain berjaya menjejakkan kaki ke Kutub Utara? Contohnya seperti Dato' Azhar Mansor yang berjaya berlayar mengelilingi dunia. Adakah adik berbangga dengan kejayaan ini semua? Ya, saya bangga sekali. Terima kasih adik Simon. Seharusnya remaja sekalian, kita sebagai rakyat Malaysia haruslah berbangga dengan negara kita sendiri. Ini jelas membuktikan bahawa rakyat Malaysia mampu untuk melakukan segala-galanya. Pembangunannya yang semakin ketara menjadikan Malaysia sebagai sebuah pusat destinasi pelancongan yang utama dan terkenal di seluruh dunia. Kecanggihan jaringan infrastrukturnya mampu memertabatkan Malaysia sebagai sebuah negara maju menjelang 2020. Apa yang penting kepada kita ialah kita mesti menyedari dan menginsafi kecemerlangan negara kita bergantung kepada aset yang paling bernilai kepada negara, iaitu para remaja kita. Kalau kita dapat didik para remaja kita untuk menghadapi satu generasi, satu masa depan yang berasaskan kepada ekonomi, yang memerlukan kepada kekuasaan, kepada ilmu, kemampuan kita untuk terlibat di dalam satu masyarakat yang berasaskan kepada ilmu, kita mempunyai penguasaan ilmu, tiada satu perkara yang tidak boleh kita capai. Yang kita hendak bina ialah golongan muda yang mempunyai jati diri, yakin percaya terhadap kemampuan mereka untuk mencapai kecemerlangan. Tidak berpuas hati, tapi sentiasa mencari cara bagi memperbaiki dan menambahkan kebolehan dan kemampuan untuk berinteraksi di dunia yang lebih penuh mencabar apabila kita memasuki abad ke-21 dan kita menerajui pula
menjurus ke arah alaf yang baru, iaitu alaf ketiga. Jadi, marilah kita meningkatkan perpaduan dan penyatuan para remaja untuk menyumbangkan kepada pengukuhan negara kita dan masa depan yang membawakan kesejahteraan dan kebahagiaan untuk semua. Agungnya namamu, gahmu kemerata benua. Tanah pusaka warisan silam ini pernah tercalit darah perwira bangsa. Kini kau bangkit, suaramu menggegar dunia. Kebenaran dan keadilan sejagat kau perjuangkan. Akulah anak merdeka, mewarisi pusakamu yang ini. Janji ku taburkan. Oh, pertiwiku, kau tetap kujulang.